Sisi puluh hantar kata ya. Kacang yang tak buat, kalau tak buat, beritahu lah. Kalau tak buat, beritahu saja lah. Jadi saya tak siap, tak buat pun. Tolong, tolong lah. Sebab kita ada masa sampai 10 final saja lah. Sampai 10 final saja. Kita minta tolong, siapa ni, tolong ambil gambar hantar PS54. PS54. Kita pada hantar Telegram lah, hantar dalam Telegram. Saya tunggu lah. Saya tunggu. Tolong hantar, tolong hantar. Kita nak discuss, pergi lah. Kita tak buat latihan. Kita mana kita nak tahu, kita faham ke tidak. Si handling, si handling. Tolong hantar kerja ke 64 modul. Send your answer. Your answer ke 64. Halim ke, Darwish ke, Cia ke, Tan Hong Jin ke, perlu hantar, perlu hantar. Cikgu, 63 atau 64? Ya? 63 atau 64? 63 ada discuss ke? 63 ada discuss ke belum? Belum. Belum ah. Ya. Sebab itu saya ada tunjuk last class tu, ada tunjuk how to find the midpoint. Okay, how to find the midpoint of the straight line. Okay, okay tak apalah, kita you hantar 63 dulu. And then we go to page 64. Okay, hantar dua-dua. Okay. So ada dia buat ni. Okay, saya copy paste. Terima kasih Tan. Conjun. Saya masukkan dalam, ui saya tak buat lagi tu, mana dia, okay. Ini 21. Okey, Tan Hong Jin. Okey, ini contoh. Ini kawan buat. Okey, kawan buat. So, kita nak tengok. Nak semok lah. Okey, nak semok. Okey, nanti buka sekolah saya cuma perlu cop sajalah. Kalau you tak buat, saya tak tahu lah. Okay, alright. So, kita tengok ini jawapan ya. Jawapan dulu. So, siapa yang ada pen merah, tolong gunakan pen merah. Ha. Okay, guna pen merah. Ini guna pen merah. Using a red pen, then you take yourself lah. Okay, check yourself. Ini kita buat sama-sama. Kita buat sama-sama. Right. Okay, untuk yang pertama, okay, take the coordinate of the midpoint of each of the following straight line. So we have PQ, okay, PQ, yeah, PQ. So midpoint is negative four two. So ini betul. So you tolong check, okay, ini betul. Okay, bagi yang tak jelas, ha, nah. Okay, betul lah. Okay, 4, 2. Okay, kemudian
Next question. We have a midpoint of RS. So the line is RS, okay, horizontal line. Okay, RS 2, 4. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 divided by 4 and divided by 2 is 4. Sorry. 4 lah. Okay, 4. And then coordinate dia 2, 4. Okay, 2, 4. Betul. Nak tengok siapa moment. Alamak, salah badan pula. Okay. Alright. Okay, 2, 4. And then we have 2, -2. Okay, 2, -2. Itulah. Ini TU. Okay, TU. Ah, ini dia kena guna formula lah. Okay. Koordinat dia, kemudian tambah bahagikan dengan 2. Okay. Kita ada koordinat ataupun formula of point. Okay. And then we have number 4, 9, 0. Okay, 9, 0. Okay, betul jawapannya. Betul untuk. Okay, next. Find the midpoint of the straight line joining each of the following pairs of points. Sama yang ini, okay, X dengan X, so 2 plus 14 divided by 2, correct. And then we have 4 plus 4 divided by 2, okay, correct. So ini memang memang ikut semua jawapan lah, macam contoh yang dia bagi, okay. X 16/2, 8/2, okay, correct. And last answer is 8, 4. Alright, okay, betul. Next question number 2, we have 4 and 6, 4 plus 6, and then 7 plus 9, divide by 2. Then 10, 2, 16, 2, 5, 8. Okay, correct. Okay. 5, 2, correct. Okay. Next. -7 plus 3 divided by 2, 5 plus 5 divided by 2, 4/2, 10/2, okay, -2, 5, pun betul, okay. Soalan ni senang, sayanglah siapa tak buat, okay. Bengkang malas sangat lah, malas tu tak boleh nak bantu lah. Kemudian ini, ini dia beza sikit lah, okay, 6 and 6. So 6 plus 6/2, and then we have -7 plus -13. -13. So you akan dapat -20 divided by 2. And correct. Okay. Correct lah. Last answer is 6, -10. 6, -10. Okay, betul. Question number 5. Okay, number 5. We have -7 and 5. And -1 plus 7. Okay, control C, control V. And then, okay, this one. Correct. Okay, selesaikan macam biasa. Last kali, last answer kita dapat -1, 3. Okay. So, ini jawapannya. Ini jawapannya. Okay. Kita save dulu. Si Han Lin. Kita kena pilih nama ni untuk PGD. PGD. Si Han Lin. Okay. Next, seterusnya. Okay, seterusnya. Jangan dapatlah kamu buat. Okay, ini betul. Kemudian kita ada Si Han Lin. Okay, Si Han Lin. Sorry, bukan Si Han Lin ni, Tan Hong Jian, kesian dia. Ini dia yang buat. Okay. Tan Hong Jian. Okay, yang kedua, next page, kita ada ini. Okay,
ni tolong tik dengan pen merah, tik dengan pen merah, nanti saya nak cop saja. Ini saya nak cop saja. Okey, seterusnya yang ini. Oh, besar sikitlah, tak apa, janji nampak jalan kira. Okey, next. Kita go through yang pertama dulu. M is the midpoint of a straight line PQ, given the coordinate of P 49. Okay, 49. Find the coordinate of point Q. Point Q. So, tengok yang itu soalan yang pertama tu. Oh, ada macam something wrong sikit lah. Okay. Ada something wrong sikit. Ya. Yep. Ya, dia buat macam ni ya. Dia buat macam ni sepatutnya. Jawapan dia betul. Okey, jawapan dia betul. Tak ada masalah pun jawapannya. Okey. Untuk permulaan dia sepatutnya kita kena buat dah. Okey. Let's Q equal to X and Y. Okey. So, titik Q tu X and Y lah. Q, X, Y. So, kita letakkan insert kemudian equation. So, kita decide dulu. Okey. Assume point Q is X and Y. Kita tak tahu berapa nilai dia. Okay, berapa nilai dia. Titik lain yang kita ada ialah given the point. Okay, kita ada titik P 49. Itu huruf besar. Okay, 49. Dan kita ada PQM. M. So M is a midpoint. Okay, midpoint, midpoint kita. Saya ambil maklumat dulu ni. Midpoint equals to 5, 12. Okay, seterusnya. So ini maklumat yang diberi. So, kita akan ambil sebab kita nak cari X and Y. So, confirm lah 4 plus X divide by 2. Okay. 4 plus X. So, insert equation. 4 plus X. Okay. Ini ya. Yang atas ni, okay. First you kena buat dulu bracket dia lah. Bracket 4, 2. 4 plus X. Plus X divide by 2. Ini midpoint kita. And then kita ada yang kedua. Yang kedua, Y. Ataupun 9 plus Y. Divide by 2. Equals. Okay. Equals, ini tutup dulu. Equals, okay. 5, 12. Okay, 5, 12. Okay, kita tulis 5, 12. Okay, untuk dapat markah, jalan kira pun ada markah. Okay, kalau jalan kira berterabur, okay, tak faham, susah lah. Okay, so kita ada 5, 12. Ini. Lepas tu kita compare lah this one dengan ini. Saya warnakan dia. Ini partner dia yang ini. Okay. Partner dia yang ini. So, selesaikan dengan menggunakan linear equation. Okay. So, kita check. Insert equation. Then kita ada 4. Sorry. 4. And then kita ada ini. Equals to 5. Ha. Lagi kita ada 9 plus 2 equals to, nak buat sini-sini lah, buat sekali lah. Tak apa. Okay. Ini apa ni, bracket apa ni. Okay. Ha, ini. So yang kedua, okay. Ha, ini.
equals stuff. Ada dua guys nih. Ah, apa? Okay. Kemudian kita selesaikan lah. Selesaikan. So, yang ni saya tak perlu warna kan lah. Saya tak perlu warna kan. Sebab saya rasa kamu dah nampak lah. Ini dengan ini. Partner dia. So, selesaikan yang ini. Okay. Equals 10. Okay. Sebab 2 ni dah hilang. 4 plus X sajalah lah. 4 plus X. Equals 10. Sebab 2 ni bawa naik atas. So 5 darab 2 dapat 10. Okay. Seterusnya. Okay. X equals 10 minus 4. X equals 10 minus 4. Tulis. Okay. Ini padam. Oops. 10 minus 4. Okay. Equals 6. Right. Kita dapat lah X kita ni 6. Okay. Untuk yang kedua, okay, yang kedua line plus Y, okay, line plus Y equals 12. Sambung lagi, saya nak buat di tepi ni je. Okay. So, padam ini 9 plus y equals 12, and then ambil yang ni, letakkan di sini. Y equals 12 minus 9. Minus 9 padam. Ini yang saja ni, patutnya you dah master lah. Equals to 3 lah. Jawapan kita 6. Saya silap kat mana ni? Oh, lupa nak darab ni. Okey. 12 ni kena darab dulu dengan 24 lah. So ini sama dengan 24. Okey, 24. 24 minus 9. Dapat 15. Dapat 15. Darab tadi 2 ni darab bermula dengan 12, kemudian baru dia dapat jawapan ni. Okey. So jawapan kita Q615. Okey. Q615. Simple je. Okey. Alright. Okey. Okey, seterusnya sama juga teknik dia. Okey, sama aja teknik dia. Cuma yang ini dia membantu kamu sebab dia dah bagi satu titik lah. Okey. So untuk yang kedua, okay, untuk yang kedua yang ini, jawapan yang kawan buat tu dah betul. Jalan kira dia tu agak mencurigakan lah. So better you ubah lah kepada ini sebab kita dah belajar cara ini. Dia nampak tertib dia. Dia nampak tertib. Okay. Ha, ni tolong ubah jalan kira saja. Jawapan dia betul. Okey, seterusnya kita tengok ni. Ha, ini kawan buat ni betul lah. Eh, memang betul lah dia ambil. Oh. Hardcore sikit lah kawan ni. Yang A ni betul lah. Okey, untuk yang kedua. Okey, untuk yang kedua. Untuk yang kedua, saya ambil yang ni. Okay, copy. Paste kat sini lah. Okey. Letakkan di sini. Ini kena besar kan sini. Okey, ni yang kedua. Okey, yang kedua. The midpoint of a straight line that joins point P 5M and point Q 9 negative 2 is N negative 3. Find the value of M and N. So, saya padamkan ini dulu. Padamkan.
Okey, sama juga. So, kita ambil titik P. So, diberinya P5M. Okey, saya tukar. P5M. 5. Oh, sorry. 5M. And then, kita ada titik Q. Point Q is 9, negative 2. And then, midpoint is 3. Okay. So, tukarkan. So, teknik dia sama je. Okay. You gunakan ini. So, partner dia 5. Okay. 5 plus 9. By 2. Satu lagi, partner dia M. Okay. Ini digunakan M. So, gantikan. Substitute the value with M. M plus negative 2. So, M plus negative 2. So, you letakkan negative 2. Divide by 2. So, answer dia is 6 N and negative 3. So, ambilkan macam biasa. Ini partner dia dulu. Okay. Kita cari nilai N dulu lah. Okay. Copy. And then, saya paste kat sini. Okay. Equals to N. Equals to N. Saya buat N dulu. Okay. Then, bilangkan dulu. Okay. Kemudian selesaikan. Tadi saya buat sebelah-sebelah kan. Ini saya buat macam ni lah. So, 14. By 2. So, N equals to 7. N equals to 7. So, lupa je soalan ni. Tak ada lah. Susah sangat. Kan? Itu N equals to 7 lah. Padam. Okay, 7. Okay, so ini. Ini partner dia. Ini partner dia untuk N. Wah. Kemudian kita yang tak buat laginya, saya bahagikan macam ni. Senang. Potong kat sini. Buat yang kedua pula. Okay, yang keduanya yang ini. Ini yang keduanya sebelah sini, so M okay. M plus 2 equals M plus negative 2 equals negative 2. Ini pala dah ini. Kemudian selesaikan macam biasa. Ini macam biasa. Negative 2. Okey. Kita akan dapat negative, positive and negative. You akan dapat negative 2 lah. So, M minus 2. Over 2. Yang ni pun tukar lah. Saya tak mahu dah 2 ni bawa pergi sini. So, negative 3 times 2. You akan dapat negative 6. Okey. Saya kena tulis M minus 2. Negative 6. Okay. Kemudian yang akhir. Yang akhir. Negative 2 tu pindah pergi sebelah. Pindahkan sebelah ini linear form 1 punya. Okay. Kena pandai. Tadi saya tengok soalan darjah 4. Darjah 4 pun dah ada linear. Okay. Dah ada linear. Okay, so ini bang negative 2 plus negative 6 plus 2 and then last answer is negative 4. So N equals to 7, M equals to negative 4. Ini je simple je. Jalan kira pun hampir sama lah. Dia ubah sikit je. Dia ubah sikit. Okay, campur pun. Wah, okay, ada lagi masalah. Okay, seterusnya. Soalan yang terakhir ni hari Rabu kita masuk topik baru lah. Topik baru yang tu nak kata susah tak susah sangat, cuma kena lukis.
make sure you all ada kertas draft, eh, kertas draft. Kalau tak ada tak apa. Eh. Kalau boleh ada pun tak apa. Bagus. Right, so soalan yang seterusnya kita tengok in the diagram PQR. PQR is isosceles triangle. Okay, isosceles triangle. Segitiga sama kaki. QTS is perpendicular. Okay, find the coordinate of point Q. Okay. Ni. Maksud dia panjang PQ ni dengan panjang RQ sama. Okay, sama. Okay. Sama lah. Segitiga sama kaki sebab kaki dia sama. So kita tengok berapakah panjang untuk PQ kemudian RQ. RQ. So soalan kata cari koordinat titik S. Cari untuk titik S. Okay, titik S ni senang saja. You tengok sini. P dengan R confirm lah S ni point of PR. So you ambil dulu macam Tan buat ni. Macam Tan buat ni betul lah. Okay. Macam Tan buat ni betul. Ini. Saya nak ambil ni jap. Okey. Okey, saya letakkan kat sini. Okay. Okay, letak di sini. Okay, ini betul. Apa yang dia buat ni betul. So dia kena label saja. S. Okay. S. S equal 3, 2. Ha, label yang tu saja. Ni dia dapat lah. Okay. Ni pun betul. Ni dah betul ni. Okay, B. B eh. T is the midpoint of FQ. T is the midpoint of SQ. SQ mana SQ? Okay, kita ada midpoint dia. Okay, sini 6.5. Okay. When SQ is extended to U, to U, Q is the midpoint of FU. Oh, maksud dia yang ini. Oops. Ini hardcore sikit lah soalan dia. Extend. Okay, extend. Dipanjangkan ke U. SQ tu dipanjangkan ke U. So, saya kena ubah sikit ni. Kena ubah tak sikit. Kalau kita lukis. Ini kalau kita lukis maksudnya dia panjangkan ke sini lah. Mungkin dia takat tu je. So, maksud dia kat sini. Kita tukar. Kalau. Maksud dia sini U. Sini U. SQU. So kita tak tahu. Sama ada di sebelah atas ataupun di sebelah bawah. Okay. Let's check. Okay. Tak nampak silau ni. Okay. So kawan buat 6 darab 6, 5 darab 2. Dia punya ni betul rabur sikit lah. Betul rabur. Okay. So, kita cari dulu untuk titik Q. Okay. Kita cari dulu untuk titik Q sebab dia kata Q ni titik tengah. Untuk PU. Q ni titik tengah. So kena cari dulu titik Q. Okay. Titik Q. So nak cari titik Q, saya labelkan. Kena tunjuk lah. Okay. Dia jalan kira dia ni berterabur sikit, berterabur. So saya letakkan di sini. Cari dulu titik. Kita ada titik 3, 2. 3, 2 dan juga titik S tu kita dah dapat 3, 2. So ambil dulu maklumat yang diberi. Kita tulis S. Kemudian yang tak adanya titik T kita ada. T kita ada 5, 6, 5.
65. Dan kita ada titik Q, titik Q yang kita tak tahu. Okay, titik Q kita labelkan X and Y. X and Y. Nampak? Itu saya ambil maklumat saja pun, bukan saya tulis apa pun. Mana dapat titik S? Tadi kita dah kira dah. Ha, ni dah dapat ni. Q, P2 and then we have P65. Okay, P65 ni Q, X, Y lah. Sebab kita tak tahu berapa titik dari sini. Okay, seterusnya apa nak buat? Okay, apa nak buat? 3, 2. Okay, so titik Q maksudnya 3 dengan 6 partner dah. Okay, 3 plus 6. Insert. Okay, question. Saya letakkan ini. Okay. Kita ada 2. 3 plus 6. 3 plus 6 divided by 2 equals X. Equals X. Kemudian yang kedua, apa pula 3 ni? Sebab Q ni bukan midpoint, ni midpoint. Midpoint. So, maksud dia yang ini kita kena cari. Midpoint kita T. Kita midpoint T. Tapi ni kena saya tengah balikkan dan nanti kamu keliru. Okey, letakkan di sini. Okey, so saya padamkan yang di point di sini. Ha, so ada dua titik. So partner dia 3 plus X. 3 plus X divided by 2. Satu lagi. E plus X divided by 2 is 6. So you letak 6 lah. 3 plus X divided by 2 equals 6. Dan satu lagi. 2 plus Y over 2 equals 5. Okay. Seterusnya. Okay, dah selesai sampai sini. Okay, cuba selesaikan. 3 plus X plus 3. Okay. Okay, 3 plus X. Okay, ini buang. 3 plus X equals 12, comma. Satu lagi. 2 plus Y equals 10. Equals 10. Nampak? Boleh. X and Y. Di kanan saya buat. Kemudian selesaikan macam biasa lah. Selesaikan macam biasa, you akan dapat. Selesaikan macam biasa, you akan dapat X tu berapa. Jadi okay, 12 minus 3. 12 minus 3 is 9. Ya, kemudian ini padam, 10 minus 2. 10 minus 2 is 8. 10 minus 2 is 8. Baru masuk. Okay. 10 minus 2 is 8. Mana ada tadi? Okey, ni. Alright. So, sampai sini. Tunggu dapat. Seterusnya. Okay, seterusnya. Okay, ini maksud dia titik Q ni kita dapat. Line dengan 8. Oops. 9 dengan 8. Maksud dia sini lah. 9, 8 ni. Ini 9, 8. Sekarang ni dia beritahu Q is the midpoint of SU. Maksud dia SU. Maksud dia dah panjang lagi ni. Dia tak boleh dekat sini. So, yang melibatkan titik S, titik Q dan titik U. Okay, so titik U. Titik U, okey, tu saya sambung juga di bawah sini, panjangkan sikit. Okay, ini untuk titik Q. SU. Okey, dan dia bagi tahu Q tu titik tengah kita. Okey, so saya akan ambil S. Ambil maklumat dia dulu, tulis saja maklumat, bukan rugi pun nak tulis. Okay, S. Kita ada 3, 2. Kemudian U. Okay, U tu kita tak tahu.
titik U tu kita tak tahu. Sebab dia dipanjangkan ke atas, so kita tak tahu berapa tempat dia. So saya nyatakan dia MN. Saya letak dia label dia MN. Sebab saya tak nak kamu keliru dengan XY yang atas ni. Sebab XY atas ni mewakili Q. Okay, MN ni untuk U lah. Dan point yang kita dapat ialah titik Q. Midpoint. Midpoint kita ialah Q. Point is Q. So Q kita dah dapat kat atas tu. So letakkan dia 9-8. Okay. 9-8. Ha, ini. Macam biasa lah. Sama juga teknik dia daripada atas ni dengan bawah ni. Okay, sama je. Okay. So saya copy paste kat sini. Okay. Untuk saya edit. First kita ada 3M. Okay. Ini partner dia. 3M dan juga partner dia satu lagi 9. Nampak? Ha. So letakkan 3 plus M lah kat sini. Ha. Kamu nak letak AB boleh, CB boleh, apa-apa je lah yang kamu minat, huruf yang kamu minat kat sini. Selalunya kita guna XY lah sebab untuk koordinat. Koordinat kita ada X exist and Y exist. So 3 plus M equals to 9 divide by 2. So 3 plus M over 2. Ini sebab kita guna formula ni. Formula. Okay. Kemudian yang kedua 2 plus N. Ha, partner dia divide by 2 equals to 8. Dan ini naik ke atas. So equals 18. Okay. X equals to 18 minus 3 is 15. 18 minus ini 3 pindah sana jadi tolak 3. So 18 minus 3 equals to 15. Seterusnya ini ini kena tukar jadi 16 sebab 2 ni pindah dia naik ke atas. So jadi 16. Kemudian 16 minus 2. 16 minus 2. Sebabnya 2 ni dah pindah ke atas. Ada pindah ke sebelah. So equals to 14. Equals to 14. Maka titik U yang kita dapat ialah, yang ni kita kena buat kesimpulan dia lah. Therefore, okay. Kita dah letak mana-mana. Ini dekat mana-mana. Oops. Haa. So saya naikkan sikit lah supaya ada ruang. Oops, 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 oops. Okay. Ada ruang sikit kat bawah ni. So kita boleh tulis kita punya conclusion. Okay, conclusion. Therefore, okay, therefore U is 15 and 14. 15 and 14. Ah, ini jawapannya. Ini jawapannya. Koordinat U. Ini koordinat U kat sini lah. Atas ni. U kat sini. Sebab Q ni titik tengah dia. Mungkin jarak dia SQ. QU sama panjang kat atas ni lah. Panjang sikit. Ini panjang sikit. Okay. Baik. Tu so, habis untuk yang ini test dulu. Ada siapa-siapa yang buat muka surat seterusnya 65? Ada yang dah siap lagi? Ada yang dah siap muka surat 65 ini? Terima kasih Tan. Okey, buat bagi kerjasama eh, Tan Hongjin. Tan Hongjin bagi kerjasama okay. Untuk kita semak hari ini nampak. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Okey. Ini untuk yang kedua lah. Yang kedua saya berkumpulkan sebab jalan kira dia agak mengelirukan. Okay. Agak mengelirukan. Dia darat terus. Kemudian dia tolak. Dia suka pergi macam ni. Susah lah nak pergi Makkah. Okay. Kalau kima jawapan dapat ni, susah. Memang sebab dia tak ikut. Kita punya step by step. Okay. Nampak? Kalau kamu tengok soalan ni, bentuk dia semua dia sama je.
belum lah tulis midpoint, titik tengah dia, lepas tu belum ambil maklumat dulu, lepas tu midpoint, lepas tu ganti nilai saja. Nampak bentuk yang kedua pun sama. Yang kedua dan juga soalan yang ketiga ni sama juga. Ambil maklumat, tulis dia punya midpoint, ganti nilai pemegai, kemudian terus dapatkan jawapannya. Ni linear form 1. Ni linear form 1. You pandai linear, you boleh buat cepat lah. Okay. Alright, so soalan muka surat 65. Ada yang dah buat? Ada yang dah buat belum? Saya tak dengar perempuan ni. Okay, saya nak ambil tender dulu. Ambil tender. Tender ni pun kena ambil juga sebab untuk ramai juga. Ramai juga. Maksudnya 24 orang lah. So, saya print screen dulu. Ini print screen dulu. Chong Yu. Chong Yu. Okay. Okay, masuk. Pergi. Dan yang kedua. Sampai Chong Yu. Darwish sampai Lim Bin Hyun. Okay. Print screen. Okay. Ini bukti, kamu pun boleh tengok. Okay, boleh simpan nanti. Okay, seterusnya. Dan ada lagi. Indun Z dengan Sakif. Okay, print screen. Letakkan di sini. Boleh dah. Okay. Seterusnya. Kita ada sampai Sakif, Vincent, ok, Vincent. So, letakkan di sini. So, kita punya attendant. So, homework tak ada lagi. Okay. Homeworknya page 65 lah. Page 65, 66. Homework. Pukul bilang no, ni 21. Then attendant kita. Attendant. Mana ada yang bilang nama. Okey ni. Ini attendant kita. Okey. Attendant kita. Dia tak ikut kelas Google Meet pun tak apa. Yang penting dia tengok nota. Dia buat latihan. Okey. Ini kita punya ni lah. Tugasan kita. Tugasan kita. Okey. So saya akan copy paste masuk dekat ni. Yang baru masuk tolong isi attendant. Isi attendant. Sebab dia akan tutup sebelum pukul 5 petang. Okey, saya kena hantar report pukul 6. Saya nak kena proses dulu baru boleh hantar. Okey. Okey, saya rasa tu saja untuk hari ni. Thank you kelas lah. Ini thank you kelas. Jumpa hari Rabu. Okay, jumpa hari Rabu. Harap awal sikit lah masuk kelas. Buat kita rugi lah. Kita rugi. Okay, next. Control V. Ini kita punya nota. Okay. Ini untuk 21 Jun. Pin. Saya ada pin message. Okay. Alright. Mana dia? Okay, thank you class. Boleh dismiss lah. Thank you, sir. Thank you, sir. Tak dengar semua. Ya, boleh left. Alright. Thank you, Dennis, bro. Naufal, thank you. Naufal. Alright. Okey, masuk kelas awal sikit, naik kelas Rabu. Ya, Rabu. Tengoklah. Sama ada kita discuss 65 tu ataupun kita masuk tutup mana.
Latihan ini lebih kencang dan nanti itulah bagus anak itu palu. Tak boleh buat dia senang si nak tibai nak pukul senang bukan nak pukul-pukul macam wrestling tu. Okay, Padi, thank you. Cian Lin, thank you. Chia Willy, thank you. Chiang Zing, Yi, Ali, thank you. Okay, boleh live masuk next class. Okay, next class, kemudian next class. Terima kasih, yo. Bye, bye. Tak boleh kodong. Okay.